Penganjur Jom Heboh setuju ikut garis panduan. Media Prima Berhad MPB selaku penganjur program Karnival Jom Heboh bersetuju untuk melaksanakan program terbabit mengikut garis panduan hiburan yang ditetapkan Kerajaan Terengganu. Pengerusi Jawatankuasa Pelancongan, Kebudayaan dan Teknologi Digital Negeri Arifin Draman berkata, pihaknya telah memberikan beberapa saranan agar sebarang hiburan atau aktiviti yang akan dijalankan tidak melanggar batas di samping mengetengahkan konsep Islamik. Sebagai contoh, panduan garis panduan kita, penyanyi tak boleh penyanyi wanita, jadi penyanyi lelaki. Alhamdulillah, semuanya adalah penyanyi lelaki yang akan bersama dalam show heboh. Jadi kita akan insyaAllah lah, apa-apa yang membawa keuntungan khususnya pada rakyat dan juga kemasukan pelancong, kita akan sokong. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas meninjau operasi pemasangan paip bagi projek menaik taraf bekalan air kawasan Marang. Mengulas lanjut, Arifin berkata tarikh sesuai bagi program Karnival Jom Heboh ini masih dalam perbincangan. Kalau ikut perancangannya bulan September, tapi kita akan bincanglah masa yang sesuai, masih dalam perbincanganlah. InsyaAllah oleh kerana Jom Heboh, mereka tidak buat setiap negeri setahun. Kalau dalam makluman saya hanya 3 negeri, jadi Terengganu menjadi pilihan. Dan kita telah mengemukakan syarat kita, Jom Heboh mesti bersifat Islamik. Dan saya yakin ramai orang akan datang, sama ada Pahang, Terengganu dan juga daripada Kelantan, bahkan seluruh negara akan datang untuk program Jom Heboh ini.